Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, hari ini cikgu nak tunjukkan macam mana cara untuk kita mendraf pola pakaian kanak-kanak bagi seluar pijama. Ya. Okey, kita akan buat seluar yang paling ringkas. Okey, ini contoh seluar. Okey, kita buat straight cut. Kalau tengok dekat ikatan pinggang ni kita buat fully getah, getah berkasih. Kemudian ada kelepek lurus dekat bahagian bawah dan kita tak buat cantuman pada bahagian sisi. So seluar ni tak ada poket, tak ada tulang berzip, sangat simple. Baik. So kita dah dapatkan ukuran dekat sini. Ukuran yang kita ambil adalah dalam unit sentimeter, cm. So yang pertama untuk keliling pinggang dapat 52, labuh 71 cm, jarak pinggang ke pinggul ataupun labuh duduk kita dapat 17, kelengkang 42. So kita bahagi siap-siap, bahagi 2 dapat 21. Okey, kemudian keliling pinggul 66 bahagi 4, okey, 16.5. Dan kita dapatkan keliling hujung kaki dapat 28 bahagi dengan 2. So dapatlah 14. So yang merah-merah ni kita akan gunakan untuk kita buat ukuran pada pola ni. Okey, sebelum kita draft, kita flashback balik, ingat garis-garis asas bagi seluar. Okey, daripada atas ni kita tengok ada garisan melintang. Okey, ada 5 garisan utama. Okay, garis asas pinggang bahagian atas, garis asas pinggul, garis asas kelengkang, okey, garis asas lutut. So untuk lutut ni kalau kita buat seluar pijama, kita tak perlukan untuk ukuran lutut lah, sebab kita buat simple je kan. So dan last kali kita buat ni penting lah untuk labuh seluar. So ukuran yang cikgu dapat ni untuk kanak-kanak yang lebih kurang umur dia 5 ke 7 tahun lah. Okey, baik, kita boleh buat pola sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan mulakan untuk mendraf pola seluar pijama bagi pakaian kanak-kanak. Okey, yang ni cikgu ada kertas perang. So kertas perang ni daripada garisan bahagian melintang ni lipat 2 macam ni. Kemudian lipat lagi sekali. Cikgu lipat macam ni. Tujuan ni nak dapatkan garisan tengah ni. Okey, kita dapat garisan tengah ni, buka balik. Okey, kemudian nampak line ni kan. Okey, kita gariskan bahagian line tengah ni. So tujuan line tengah ni untuk kita dapatkan ataupun buat pola untuk bahagian hadapan dan juga sebelah sini bahagian pola seluar bahagian belakang. Okey. Baik, kita mula daripada atas ni. Daripada hujung garisan ni kita tandakan 7 cm, iaitu garisan pinggang. Okey, kita nak buat garisan pinggang. Dah tanda daripada atas 7 cm, terus je garis sebelah sini. Kemudian sebelah sini pun kita garis terus supaya nampak. Alright. So kat sini sebelah kiri ni cikgu akan buat pola bahagian hadapan. Sebelah sini adalah pola bahagian belakang. Okey. Daripada atas ni kenapa 7 cm? Yang ni untuk ikatan pinggang. So ikatan pinggang kita buat semua fully getah. Kita guna pita elastik. So saiz dia adalah 2.5. So 2.5 cikgu dah campur sekali dengan basi. Okey. So siap untuk yang atas ni. Jadi garisan atas ni adalah garisan pinggang.
Kemudian turun ke bawah ni adalah garisan pinggul. Garisan pinggul kita ukur dapat 17. So tanda daripada garisan pinggul ni 17. Guna pembaris L ni macam ni. Kemudian garis je macam tu. So yang ni kita dapat garisan pinggul. Alright. Kemudian turun ke bawah ni pula. Okey, kita akan buat garisan kelengkang ataupun cawat dia. So untuk kelengkang 42 bahagi dengan 2 dapat 21. Okey, tanda kat sini 21 ni. Okey, bawah pada garisan pinggul. Okey, sini tulis kelengkang. Okey, dapat situ. Okey, sekarang ni kita buat untuk labuh seluar. So labuh seluar yang kita dah ukur adalah 71. Okey, so 71 tu mesti termasuk sekali dengan ikatan pinggang, pita elastik tersebut. Jadi okey, pita elastik tu ukuran dia 2.5 cm. Okey, 2.5 cm ni kat sini ni, 2.5 cm ni kita letak betul-betul dekat garis pinggang. Kita letak kat garis pinggang. Kemudian kita tanda labuh dia 71. Okey, dapat garis labuh. Ataupun kita ukur labuh 71, tolak 2.5. Kalau kita tolak macam tu dapat 68.5, kena tanda daripada sini, daripada garis pinggang ni. Terus kat sini kita tanda 68.5. Kalau kita letak pita ukur dekat sini, kemudian kita tanda 71 sini, so ukuran dia akan jadi terlebih lah, terlebih 2.5 cm. Sebab tu kita kena tolak, sebabnya ada ikatan pinggang dekat atas ni. Baik, dapat yang tu, kita terus buat garisan lurus. Yang ni adalah garisan untuk labuh seluar. Okey, dapat garisan labuh. Okey, kita nak buat cawat dia. Okey, untuk cawat dia ni, okey, kita akan ambil ukuran keliling pinggul ni, yang kita dah kira bahagi dengan 4 dapat 16.5. Okey, keliling pinggul adalah 66 bahagi dengan 4 16.5. So dekat sini kita tambah dengan kelonggaran 2 cm. 2 cm untuk kelonggaran. Jadi kat mana kita nak tanda garisan ni adalah garisan daripada kelengkang ni terus ke atas. Jadi kita tandalah dekat situ 16.5 tambah 2 cm 18.5. 18.5, sini pun 18.5. Garis tu. So dah dapat yang tu. Okey, daripada garisan yang kita garis tadi kat sini, okey, kita tambahkan 5 cm. Sini kita tandakan 5 cm. Sini untuk kita bentukkan garisan cawat dia, daripada sini okey ke garisan pinggul. So cara nak bentuk, kita guna dekat bahagian lengkuk pembaris L ni. So jangan kita bentukkan dari sini tepat ke sini, lepas tu bertemu sini. So ni kita boleh naikkan sikit ke atas, kalau kita pergi dekat sini nanti dia akan jadi tajam macam tu, cantik. Okey, kita naikkan ke atas sikit, naikkan sikit dalam 1 cm macam tu. Okey, macam tu. Kemudian okey, last sekali untuk labuh. Labuh untuk keliling hujung kaki ni kita dapat 28 bahagi 2. Okey, lalu 28 bahagi 2 dapat 14. So tanda 14 kat sini.
gunakan pembaris lengkung ni untuk kita buat garisan klim sebelah dalam. Ni sebelah dalam seluar. Alright. Siap untuk bahagian hadapan seluar pijama. So kita buat untuk bahagian belakang pula. So bahagian belakang ni dia lebih kurang sama. Yang ni garisan ni kita boleh guna sama. Jadi kita terus garis je lah. Ya. Untuk garisan pinggul sama. Turun dia 17. Lepas tu turun dekat sini pun 21 daripada garisan pinggang. Dekat sini pun kalau kita nak turun 4 cm pun boleh. Ya. Sebab dia formula dia, kita boleh turun kat sini untuk kanak-kanak 4 cm ke 5 cm ya. Turun untuk bahagian garis asas kelengkang. Okey. So kita nak dapatkan garisan sini. Okey, kita ambil yang ukuran keliling pinggul tadi. Keliling pinggul. So dekat sini ada beza kelonggaran lah. Sebab bahagian pinggul kan lebih besar untuk bahagian belakang. Jadi kelonggaran yang bahagian hadapan kita ambil 2. Untuk belakang kita tambahkan dengan 3 ya. Maksudnya pinggul pinggul tu dapat 66. Kita ukur, kita bahagi dengan 4. Tambah kelonggaran 3 cm ya. Okey, so dah kita tambah tu dapat 19.5. Tandalah kat sini. Daripada atas ni 19.5. Sini pun 19.5. Lepas tu kita garis. Sama je bentuk dia cuma ukuran dia yang berbeza. So kita nak buat cawat kat sini ya. Okey, kalau bahagian hadapan ni, untuk hadapan kat sini kita tambahkan daripada garisan yang kat sini 5 cm. Okey, untuk belakang kat sini kita tambah 7 cm. Dia kena tambah 7 cm, dia besar lagi lah. Ini formula dia. So kita bentukkanlah sini. Macam biasa bentukkan. So jangan pergi dekat titik sini, naik ke atas sikit. Sebab dia bentuk melengkung kan. Dia naik sikit ke atas. Macam tu tak apa, naik dalam 1 cm sikit pun boleh ya. Okey, so dah dapat yang tu. Kita buat garisan keliling hujung kaki sini. Okey, so seluar pijama ni kita buat yang ringkas. Jadi ukuran yang hadapan ni kita buat sama je. Sini 14. So dekat sini pun sama 14 ya. Kalau kita buat seluar slek apa, ukuran dia berbeza untuk hadapan dengan belakang. Okey. Siap tu, kita masukkan tanda pola. Okey, tanda pola untuk bahagian hadapan ni. Kat sini adalah GH, garisan tengah hadapan ya. Okey. Yang ni garisan tengah belakang ya. Okey, untuk garis tengah ni kita buat tanda arrow untuk arrow lurus. Okey, kemudian kita tulislah nama pola. Pola apa? Seluar pijama. So nak gunting berapa? Gunting 2. Bila kita gunting, kita perlu gunting lah ya. Okey, kat bawah ni boleh tulis nama kamu. So last sekali kita boleh buat basi siap-siap ya. So untuk basi ni okey, yang ni kita tak perlu dah sebab cikgu dah tambah siap-siap. Okey, kat sini 1.5, sini 1.5, bawah kelepek 3 cm, tepi sini 1.5, sini 1.5. Baik, kita boleh tandakan untuk buat basi. Seperti
3 cm. Okey, garis kat sini 3 cm. So tepi ni kita jangan kita terus garis sama macam ni. Jangan masa ni kita buat dia garis sama macam tu. So yang ni kita kena keluarkan sikit. Sebab kelepek ni nanti kita akan lipat ke dalam kan. Nanti dia akan bertemu dekat sini. Sini kan macam kembang gitu. Okey. Siap pola seluar pijama kanak-kanak. Baik. Cikgu harap kamu kena buatlah ya. Kena praktis selalu supaya kamu cekap untuk buat pola dan cepatlah boleh kita jahit ya. Okey, selamat mencuba.